mamu pada seru korean ke, gelo ku gini balu tereng wakat be. Ojo nanda nu mamu pada, bolengi macik ke antang ke bakar wali, and work kamu. Kagenya na wala, anam makan kamu. Mak kundia ni. Kita, kandang kuingin nak ada sama muktoram ya. Mak kundia ni, alhamdulillah. Belum dapat itu sini sebab ada rumah. Bolengi Allah ramahum pada tak kalau final ini lagi. Oro depe pukana. Orang bunga. Dene yang. Bot nada kele mergan. Nengah tu kani. Ikipingin mak. Ikipingin mak agelit daru maling. Que ça soit, que les mères gagneraient. Ok, merci.